Menerusi perkongsian video memaparkan sekumpulan wanita yang sedang menjamu selera di ruang tamu rumah. Namun, apa yang lucunya selepas saja selesai makan, tiga orang daripada mereka ini cabut lari untuk mengelak daripada kemas dan cuci pinggan mangkuk, maka tinggallah seorang wanita ini sahaja. Dengan rasa yang sangat geram, wanita ini buat tindakan yang paling mengejutkan, iaitu masukkan kesemua pinggan mangkuk yang dimakan tadi ke dalam plastik sampah lalu dibuang ke dalam tong sampah. Ha, kan dah dapat tu? Menjengah ke ruangan komen, rata-rata netizen meluahkan rasa terhibur dengan gelagat wanita itu. Walaupun ia sekadar konten, tapi kita boleh relate dengan keadaan sekeliling kita, kan? So, sama-sama kita ringan tulang membantu antara satu sama lain. No.